Assalamualaikum guys dan welcome to my YouTube channel. So today, sebelum tu kita roll out intro dulu. Okay guys, sebelum ni saya ada buat satu giveaway kan. Okay, giveaway untuk X6 Pro. So, tonton video ni dan ikut guideline instruction yang diberi untuk dapatkan X6 Pro ni. Bukan itu saja, video yang akan datang iaitu First Player di K-Kit. Ini adalah sponsor daripada First Player. Kita akan buat unboxing dan kita akan buat review tentang kit ni. Dan dalam video tu juga nanti akan ada giveaway First Player K-Kit. Last but not least, video akan datang. Anda perlu tonton video tu dan ada juga instruction dekat sana untuk dapatkan Y300. Seterusnya, yang telah lama saya simpan ASRock ni, mousepad ni, saya akan buat another giveaway untuk ASRock mousepad ni. So, apa lagi, tekan butang subscribe sekarang, share dan like. Mana tahu anda akan menang salah satu giveaway ni. Kita kembali ke video. Okay guys, bagi sesiapa yang belum tahu, saya adalah Dakdin untuk channel Dakdin. Jika anda sukakan review seperti ini, gadget PC, build PC dan berkaitan dengan IT, yes, anda boleh subscribe, share this video dan jangan lupa untuk tekan butang like. By the way, First Player giveaway still dijalankan sehingga video 1k view. Baiklah guys, untuk hari ini depan saya ni ada First Player di K5.0 Lite dan kita akan tukar keycap dia kepada Pudding keycap, iaitu officially daripada First Player yang berharga RM49. Okay guys, sebelum tu jika ada bunyi kontraktor ke, bunyi kobi ke, bunyi tengah orang bertukar, dekat belakang rumah saya tengah ada orang buat rumah. So, jika ada bunyi bising, maafkanlah. Kita teruskan dalam video ni. So, check this out. Okay guys, ini adalah kotak daripada First Player keycap, Pudding keycap Okay, First Player PBT keycap. Dan ini jenis Pudding keycap ataupun Jelly keycap. Okay, daripada First Player. Kotak dia simple je. So, ya. Sekarang ni ada model KC1. Saya pilih warna putih. Ada dua jenis color iaitu hitam dan puding dia putih. Dan putih terang dan putih transparent untuk putih. Alright. Jom kita unbox dulu, kita tengok. Okay, dekat dalam ni kita akan dapat dia punya keycap lah, PBT keycap, Pudding keycap ataupun Jelly keycap. Okay, khas untuk full size ataupun TKL. Okay, semua boleh masuk. Okay, kita tengok dulu dia punya. Okay, dia sesuai digunakan dekat Automo punya switches lah. Sini dekat ada X ataupun plus simbol. Okay, atas solid dan dekat bawah dia ada transparent. So RGB tu akan menyala dekat sini. Okay, kalau kita tengok susunan sungguh cantik. So just kita buka satu-satu dan plug in satu persatu. Okay, cuma kekurangan untuk keycap ni lah bagi saya adalah dia tidak menyediakan keycap pula. So ini yang ada dengan saya sekarang ni. Kita akan gunakan ni. Anda boleh dapatkan dalam RM5, RM10 keycap pula ni lah. Okay, oops. So let's do it. Okay, apa yang anda perlukan adalah keycap pula. So kita boleh senang untuk buka satu persatu dan kita just transferkan ni dekat keyboard kita lah, dekat switches. Perkara paling penting ini adalah safety. Okay, pastikan elektrik dah ditutup ataupun anda boleh cabut dia punya wayar. Pastikan elektrik ditutup dahulu, takut sebarang kejadian yang tidak diingini berlaku. Okay, so kita try satu persatu. Okay, escape key, tengok. Okay guys, tapi macam yang original ni tak adalah dekat sini kan. Dia punya shortcut key, the height nya sama. Okay,
kita akan plug in. Video ni mungkin agak lama, saya akan buat fast forwarding. Kita akan tengok hasil dia nanti. Okay guys, dah finish, kita buka. Memang ada kotoran degil dekat sini lah, so kita kena bersihkan dulu sebelum kita masukkan yang baru, puding KitKat tu. Okay, dah bersih, so kita akan transfer satu persatu sampai habis. Let's go. Tada, dah siap guys, dah hasilnya. So lebih terang sebelum ni, okay, compare dengan previous ni dengan yang ni. So RGB dia memang macam ni guys. Kita cuba low light lagi ya. Itu dia lighting, semua color dia timbul. So very nice lah. Okay guys, itu saja video untuk kali ini. Kita jumpa lagi di video akan datang. Don't forget to follow my giveaway. Okay, sehingga 1k viewer. So yeah, dengan syarat-syarat tertentu, anda adalah next winner for the giveaway. Okay guys, kita akan buat B-roll video. My name is Nadine. Assalamualaikum.